Ni dia punya lip depan lah, dia beli. Guys, okay, hari ni aku nak pasang spoiler dengan lip depan lah. Lip depan kereta ni, Maxxiq GTI, member aku. So dia dah beli, barang pun dah sampai. Ni spoiler dia. So kalau korang nak beli spoiler ni, boleh klik link dekat description. Aku ada letak, murah-murah je, carbon or je, dalam hollow. So korang stick on je kat atas ni. Okey lah, dia tak sarat sangat lah. Cun-cun lah. Ni lah dia punya finishing cun. Dia punya urat carbon tu nampak original lah. Tapi original ni aku rasa. Tengok dalam dia. Ada fiber-fiber. Nampak? Fiber-fiber. So ni macam ductail lah. Orang panggil ductail lah. Dia ujung lah. Pasang. Ini. Okey, di hujung. Tu sekejap lagi kita dah pasang. Tip semua kita dah beli 3M. Ni. Kereta dia ni stock eh. Body kit stock GTI. Maxxiq GTI. So dia nak tambah sikitlah aksesori bagi nampak cun. Spoiler sikit, lip depan sikit. Tapi ni dah cun dah. Belakang pun aku rasa dia remain kot. Identity original GTI. Okay, ni dia punya lip depan lah, dia beli. Carbon juga tapi ni carbon water transfer lah. Water transfer yang tadi tu carbon original kan. Ni carbon water transfer, dia plastik je. Plastik, lepas tu dia celup water transfer. Ni tepi lah. Belah kiri kot, belah kiri. So, dia 3 piece lah. 3 piece, ni belah kanan. Macam ni. Ni macam aku punya lip lah. Sama lah. Aku pun pakai Maxxiq punya lip juga. Sebab Mark 5 punya tak jumpa lah geng. Yang lawa-lawa lip. Semua biasa-biasa. So kita pakai Maxxiq punya. Custom sikit lah. So ni tengah dia. Cun-cun. So, kejap lagi kita nak pasang. Kita tengok nak pakai ni ke nak buka ni. Aku rasa kena buka kan. Yang ni. Yang tu kena buka. So, kita letak ni. Sebab ni dia dah tinggi ni. Tengok macam mana kan. Fitting dia macam mana. Kalau kat kereta aku, yang ni aku buka. Okay. Jom. Kita pasang. Ni pun kalau korang nak beli, boleh klik link dekat description. Aku dah letak. Murah-murah saja. So guys, okay, lip depan dia sama dengan lip aku. Yang sepatutnya, yang ni aku pakai Maxxiq GTI nya. Yang tu memang lip asal lah, Maxxiq GTI. Ni aku pakai Maxxiq GTI nya. So, pakai dekat Mark 5. Fitting dia ngam ke tak, aku ada custom sikit. Nanti aku buat video lah, aku tunjuk korang. Tak ingat lah, aku dah post ke tak video yang tukar lip ni. Nanti kalau tak post lagi, nanti aku post lah, aku tunjuk korang macam mana. Sikit je custom dia, tapi boleh masuk lah. And kemas lah, berbanding lip Mark 5 yang lain. Yang tengah tadi aku buang. So tadi tak ada lah, rendah sangat. Okay lah pakai, selesa bawa. Rendah-rendah kan tak selesa lah bawa. So gang, kita dah tanpa 3M acrylic tape. Bagi kuat sikit lah. Jangan pakai double sided hitam pun, memang tak kuat. Ni pakai acrylic punya kuat sikit lah. Nak cabut pun senang. So kita dah buat atas bawah. Lepas ni kita buka and kita pasang. Lepas tu kita masking dulu lah. 2-3 hari kita masking dulu. Bagi dia kuat lekat baru buka masking tu. Jom pasang. I know you told your friend.
tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. Ini screw, ini bracket. Ini dah ada bracket. Dia pergi screw lagi lah. Aduh, betul lah. Ini dah baran lah. Ini dah baran lah, dia cabut dia. Cakap tak nak pakai lagi lah. Sini baik ni. Ini menyusahkan orang. Dia screw pada dalam tu, tembak dalam. Aduh, menyusahkan orang lah. Ni dah bengkok-bengkok. Ni buang lah. Bang. Tengok, skru tembak dalam lah. Bukan tembak dari luar lah. Bila cabut bumper lah, baru boleh buka lah. Aduh. Okay geng, siap dah. Aduh. Oh cun dah. Cun. Ngam eh geng. Ngam lah sebab dia memang untuk maksik. So dia ngam lah. Anji dia tak rendah sangat. Sebab aku dah cabut tengah tu. Kalau tak cabut memang rendah. So tak selesa lah nak bawa. Ni dah cabut, selesa sikit lah nak bawa. Ngam. So guys, ini hasil dia. Handsome kan. Tak ada lip, ada lip. Tak ada lip lagi handsome. Okay, dia tak rendah sangat. And kat tengah tu dia tinggi sikit sebab dah tak ada benda tengah tu. So bila langgar apa-apa bumper pun tak kena lah. So ni spoiler dia, kita masking tape dulu lah. Bagi dia kuat dulu, nanti 2-3 hari baru buka. Nice. Gaban. So kalau korang nak beli mata gaban, siap signal ni, PMP je, plug and play. Soket semua ngam, terus masuk je. Tak payah buat wiring, terus DC je. Klik link dekat description. Cun-cun, mata gaban PMP eh. Promote jap. Okay. Sebab aku nampak macam klip ni. Okay, settle. Cun. So ni sticker pack Jai Will Do. Korang boleh dapatkan dekat Shopee Shop Jai Will Do. Speed Hunger, Corsa Mode, iaitu Race Mode and Spec Standard. Ni paling banyak orang beli Spec Standard dengan Corsa Mode ni eh. So korang boleh dapatkan dekat Shopee Shop Jai Will Do. Waterproof, boleh kena air, and premium quality sticker lah. Ni Corsa Mode eh. So aku tambah kat meter, ngam-ngam lah. Aku buat kecil sebab dia fleksibel lah. Korang boleh tampal kat mana-mana kan. Nak dapatkan, boleh pergi ke Shopee Shop Jai Will Do. Beli guys, support. Beli banyak lagi murah.